Kali? Happy birthday. Happy birthday. New dada. Who's the birthday boy? Look here, birthday boy. Look here. Happy face. Koran. Koran. Koran ni ayah, etik video mana aku? Mommy Nai, dance. Mommy Nai, dance. One dance. One dance, Mommy Nai. Eh, John John. John John, go me ni dah. Dah ngat. Sumi tu nak ikut dia. Ibu ada lewat cah, John John. Kenapa nang tu nun? Oh, memi cah jo. Bateri memi yo. Garam bara sampai busy. All busy. Hi Roma. Winget. Balik jangan jangan pohon biwai no.